kok. Mana? Kocu. Butter. Ngaku. Wanja, wanja ni. Siam Siri Chon. Weh, masuk ngaku. Masuk skuad aku kan. Eh, Glu, mu kena suruh sini lah. Aku rasa, masuk kau tak? Kita kena mana sih mana ni? Tak tahu. Stay lu. Jerman ke British? Jujur. Elak. Tak jujur mana? Yes. British. Oh, okay. Kita British ya? Ah, British. Okay, what squad? Wah, masuk squad aku, bang. Eh, kejap, mentah-mentah. Alright. Okay. Jangan ni. Jangan bu. Ah, oh, bang. Omak Edi. Leh, budak dah. Tak boleh. Dia orang penuh tu. Dia orang kena tukar sini. Siam. Aduh. Di. Mana mop squad? Di, mu main bawah di. Oma squad dengan... Ping lah. Squad right. Dengan ni ma. Oma. Yo. Me. Let's go. Squad sekali dengan mop dengan mi. Squad kali ni. Mana mi? Cari mi. Hot air hari aku. Misty masuk ink. Mi goreng. Ink. Mu yang apa lagi terhalap gitu. Misty mana? Zam. Siapa di bag tu? Tukar. Di. Di dengan Zam. Zam. Di. Di masuk ini. Ting. Di masuk ini. Main Adin dengan... Alright. Dah. Jap. Jujur. Discord masuk. Mok, tank kau gimana, Mok? Aku pergi D. Eh, permanen nak? Eh, permanen kita kodok nak. Kodok mana, Mat? Terima kasih, ya. Alright. Smoke. Dengar repair. Aiyah. Gang. Kita kacak hot petai, ya? Okay? Kita buat elak-elak. Okay. Diam. Okay. Yeah, all the best. Nyanya ke Adin? Okay. Swish lah. Suruh Adin swish. Siapa-siapa dah? Berapa ni? Jack, berapa ada sel tu? Apa ni? Spectator memang dua eh? Berapa ada, main? Spectator ada. Playing ada dua ni? Playing. Dia record. Betul. Adin tak ada suara ke dah? Play under dua kali. Dia tak balance. Oh. Tunggu seorang lagi masuk baru switch. Play under dua mana? Tidak tiga tadi. Tak apa. Tanya. Dia akan muncul. So, dia tiga direct lah. Okay. Dia Adin tu baru tak boleh switch. Okay, aku ambil dia. Adik orang tak cukup. Wanji pakai yang tank punya ni eh. Ah, berah. All the best, gang. All the best. Mama, flare nanti ikut aku ayat mana? Oh, lawa weh. Lawa. Aku ke segala pilihan. Oh, dia sampai D lah. Jam. Pakai flare. Dia tak pakai flare. Eh? Okay, aku flat F. Bentar. Okay. Mok, nanti aku ayak kalau bagi tahu Discord bagi tahu deh, Mok. Adin tadi sumi ya? We have taken objective, friend.
Weh, ingat weh. Flat luar pada flat weh. Wah, wow, ada AA dah. F. Ah, sudah. Panjil lah lah. Panjil lah lah. Catering di. Mama, mu standby mah. Aku dah letang ni. Oh, nice momok gila. Gila. Mu ayak dah. Mu ayak dah. Flame mana dah. Musuh flame mana ayak. Okey, dia jump kot. Dia jump dia F. Jump F. Oh, belakang tank ada ke? Nah, nanti dah. Dia jump mana? Dekat ni. Okey, ada sorry. Ada sorry. Okey, every tank kat B, atas B. Okey, bye. Ada bye. Dua orang bye. Di, repair ni. Tiga. Ada tiga. Every tank kat B ya. Mau beli sapu apa mau? Okey, bye. Bye. Apa dah? Kira, bye. Sampai. Camon atas B, camon atas B. Okey, nampak. Glue. Ya. AA dekat A dah. AA dah. Ada AA. Weh, ada attack weh. Apa dah? Nampak. B. Okey, F, flare. Flare. Nama ada Pak. Ada Pak ke? Okay. Ya, luar. Mok bagi tahu F mok. F dekat luar. F dekat luar. Dia duduk dekat luar. Luar menghadap base kita. Clear. Awak dah. Camon kat B, camon kat atas B. Weh, flat F daripada luar weh. Boleh, okey, lawa. Cukup weh. Baik, mi jadi medic pula. Cukup. Okey weh, kita main EFD weh. FD. C tinggal. C ada A. Dia dekat A. Boleh. Weh. Camon kat B atas B. Attack 2 botih. Gear ke area CF. Boleh. Okey, boleh. Jumper. Ada jumper. Weh, ramai repair dia. Jumper. Okey, aku flare lah. Aku flare luar. Dia nak tandi. Coming. Coming, Mok. Oh, ramai gila si tu. Lu, mu boleh help ke? Tapi AA dah. Apa? Relax. Mu duduk tepat. Kereta mana? Camon kat B. Ada motor. Ada motor, gang. Keluar. Okay, where? Ya. Okay. Okey, camon letup. Okey, nampak. Bil letup. Okey, bah. Jump. Dia tak kelawar ni plane. Dia tak kelawar. Dia dah kita power plane. Dia tengok, dia pakai untuk jump je. Dia pakai AA weh. We have taken objective apples. Weh, kalau boleh flare dekat C weh. Flare dekat C weh. Ke C, boleh. Okey, capturing B, B capturing. Mok nak support tak? Mok, camon dekat sini. Aku tolong support je. Aku tolong support. Mok, Zam, jaga-jaga. Sebab B dah dapat lah. We have taken objective butter. Glue. Nampak dah? Jalan. Aku nampak. Banyak lah sapu situ. Tak dah. Sekejap aku check line. Apa kena main tank dia weh, gila. Tiga orang. Dia datang E. Gap ya? Weh, ada sniper. Tu dia naik warehouse, ada orang. Naik warehouse. Okay, 1J ada. Come on down. Okay. Game point. F.
Dia jump jumper F. Mok kat F ada orang Mok. Jaja aku spot, aku spot. Okey. Nah, we meet, we meet. Tak ada ni. Apa dah aku sampai apa sampai. Glue. Ya. Glue ataupun 1G. Aku rasa plane ni boleh aku settle lah. Biar aku settle tembok dah. Okey. Gini, buat 1G. BB di clear ni. Siapa-siapa ni biar aware kejar enemy punya plane. Bagi aware. Move fokus ke tank. Bomber spawn. Ayat ke tank lah. Okey, bomber. Mok jaga-jaga mok. Bomber aim tank kita. Bomber aim tank aku. Bomber. Okey, ramai weh. Okey Wanji, kejar dia. F kat mana dia, geng? Kalau tahu. Bomber dekat aku. Didi, repair. Okey, beres. Bomber clear. Dia capture B tau. Dia nak tanti. We have lost objective button. Mati. Glu. Siapa tengah hobi? Siapa tengah hobi? Drop bomb tengah hobi. Ramai gila. Okay, fak. Padah. Di. Kita belakang di. Wait. Dalam mangkal. Dekat di. Ya. Jangan pasang. Dalam mangkal. Mati dah. Baik, jangan gebi. Hold. Masuk bangsal kiri. Kau cek. Ada seorang. Tengok map. Ada seorang. Jangan gebe. Kita main. Okey. Boleh. Di duduk atas. Mamuk, tunggu jap. Mamuk. Okey, tunggu jap. Aku kat belakang kau. Mamuk ke jujur. Aku AA okey. Okey. Mic kau jujur. Tengah di. Di depan di. Okey. Adik. F. Nak support B tak? Bomber dia. Bomber. Bomber standby tank. Okey, beres settle. Bomber settle. Bomber top. Thank you. We took the cap to the position. Okey, dia orang ramai dekat B. Wei. Flash, wei. Mana? Flash dah. Auto. Kita ramai data. Okey, aku keluar dari sini. Auto di ghost phone. Okey, wei. Tambah wei. Ambil si wei. Ndak dah aku dah. Oh, oi. Aduh. Wei. Plane dia terlepas. Ja. Okey. Aku backup. Jago rejam. Mana tak boleh nak ni? Untuk apa? Mok, bagi tahu jujur. Badah, Mok. Badah, settle. Ramai. Lari dulu. Ramai, dia datang ni. Aku back off. Di. Didi, tolong, aku disable. Didi. Mok, jangan stay. Jangan tinggal push. Where, 1G. Defend. Okay. Biar aku. Lepas flare. Jauh nak jadi. Ki ada. Attack plane spawn. Attack plane spawn. Tank dekat atas view. Atas view. Wanjir. Selesaikan. Ya Allah. Oh ya Allah. Biar aku nak fight. Aku accident Wanjir. Jap. Okay Wanjir. Ada jumper. Aku back off dulu Jap. Dipayap. Ya. Aku nak lagi. Geng. Dekat E kan? Ada jumper. Okay, dapat D.
Okey, Wanji, Wanji. Dia dekat dekat B dekat pokok tu. Dekat Okey, padah. Oma. Weh. Fighter keluar. Yeah. Okey, padah nampak. Nak jump aku sekarang ni. Nak jump ni. Tank dia atas B tu. Kalau boleh Eh, ada orang kat E eh. Kau tengok minimap tu, ada redar. Dia pakai repair lah kau sampai. Mati Wanji, lah. Wanji, dia pakai repair aku rasa. Mi? Ada orang kat E, Mi? Halfway there, we have the upper hand. Oh, kat Sima ada orang kat. Dah, mau flare dekat yeah. Flare dekat Oh, coming. Okay, bentar. Aku tak lihat Adi ramai. Sebelah. Oh, si Rama. Zam. Fallback dulu, Zam. Aku belah. Wanji. Boleh spawn kat tank aku? Okay, Wanji backup ni, ya. Backup area D, ya. Si ada... Si Rama gila. Banyak medik. Besok tak ramah. Zam. Belakang lagi. Mundur dulu. Ramah. Banyak medik tu. Banyak medik. Kat rumah. Oh, okey. Camon. Ada camon. Okey. Mundur sikit lah. Repairman. Camon dia ada repairman. Dah. Gila. Tolong support si. Plane tolong ni. Ramah dekat si tu. Kalau bom tu. Weh, mau ambil silo eh? Mau backup ambil silo ni. Ada dua, glue. Ada dua nak flank dekat jalan C tu. Jalan C. Aku nak buat tu. Okey, D. Aku push D. Dah dapat dia. Okey, clear. Macam okey. Tank dekat atas B tu lagi. Tank dia lagi ya. Tank dekat B, atas B, atas D. Camon. Camo ke atas D. Atas D. Aku dah spot lah. Weh. Mu flare area. Mu main area kena snipe. Ada C. Okay, bare. Nice me. Okay, letup. Tank top. Ada fighter. Camo top. Ada fighter kejauh. Camo top. We have lost objective apples. Dia nak dapat fight lah pula. Oh weh, dua fighter letup. Weh. Tahu lah, aku marilah. Dekat F ada okey tak? Ada okey tak? Mok, bagi tahu Juju, Mok. Bakar AA. Inventory. Dia orang inventory je ada. Mok, minta kalau tahu, bagi tahu AA. AA sorang dekat F. Bukan flare. F eh? AA, Mok. Oh, aku mati. Oh, wait. Fighter power masuk dah. Mana? Safir hokot. Wait. Ada motor lepas F kan? Minta tolong Kenny pergi AA. Kat F, fighter power dia masuk dah. Betul. Safir hokot ni power ni. Banyak. Tank. Ada tank belakang B eh. Tank belakang B. Tolong pergi. So, okay. Kat F. Tapi kau tak nampak, Mok. Aku nampak. Aku tengah tembak dia. Jajah. ATM okay. Aku. Ambil atas aku. Bagi tahu, geng. Tu pergi esok, geng. Kat F. Tengok dekat F. Ju. Bagi tahu Ju sekejap. Mok. Bagi tahu Ju sekejap. Allah. Mana, Mok? Tek. Aku tolong. Ya. Bagi tahu, geng. Fighter power tu. Oh, digi. Ada kita digi. Judiscord. Pakai AA. Permanent A. Ada kereta GF. Oh, kereta GF. Mudah ada kereta terlepas. Ada kereta terlepas GF. Tak ada orang pakar lah. Okay. Nice. Aku tolong tembak. Macam on? Misty. Duk area mana, Misty? Berat lah. Tengok, tak ada orang pergi lagi. Mama, aku tembak macam mana, Mok? Degi F. Dia dulu, mambil dulu.
Miss D, area muda, area mana Miss D? Kita angkat D tengah-tengah, kat tengah-tengah. Mana dia? Mirip D tengah-tengah. D tak ada orang. D dengan B clear. Fighter spawn. J, jaga. Fighter mari. Fighter spawn. Okey, aku nampak, Dia main dekat aku. Aku nampak camon dia, Ada medik baring ke belakang tu. Ada kanan mok. Support. Tak nak pergi hari. Bagus ah. Tadi lagi backy ke apa tadi ke tu? Nah, aku spot tank. Sebab D tak ada orang ni. Tapi dia dah dapat B lah. Tak boleh. Ah, spawn lah. Oi, alah. Dia orang datang D, Infantry datang D daripada B. Hah? Oh, okey, ya. Oh, tak ada boh. Ya. Pusing. Aku spawn. Pusing ya. Aku tak ada. Aku dia pakai A dekat C. Oh, ada AA ya. Nak support tak? Tank kat si. Dia orang okay, tak tuan D ni. Okay, set up dah. Baik kau. Lawa weh. Don't mess. Ambil tank tu mok. Wan J. Silap. Kita kalau dia lari daripada A, kita jangan kejar. Boleh spawn lah mok. Boleh spawn lah mok. Bisik depan aku. Kat bangsal ni. Mok, tank 2 biji ada tu mok. Ah, dia tak habis ada. Weh, flare dekat aku ada dua dekat orang. Tengok, dia, fighter power dia masuk. Sorry, Mok. Aku tak pakai smoke. Okay, mana dia mati? Juju mati. Ambil AA dekat kita punya base ju. Kalau mau mati ju. Aku tak makan. Dah mati. Clear. Mau ambil dekat base. Kena ada sorry, permanent AA. Yakin spawn balik tu, tengok dia tunggu plane. Aku kalau boleh nak buat tapi tak boleh, kena repair. Yakin dua orang pun macam tak cukup lagi. Yakin kacau kita punya air ni. Permanent AA, sebab dia fighter, dia power ada orang lagi masuk lah, 2-3 butir. Ada orang pakar apa dekat air tu. Kat base kita ada pakai A. Okey, pada. Ada tank belakang B atau bukit B ya. Slicing an enemy soldier. Mana dia belakang kanan ni? Ada kereta. Kereta dapat ni. Ada kereta. Cam. Betul. Tak lawa jam. Okay, where? Okay, move back up dekat daripada area C. Betul. Fighter spawn. Okay, aku nampak. Okay, nice. Comel. Okay, tak apa. Juju defend lah. Mereh, comel. Kalau ada AA, kita boleh kuih ke sikit tak fight. Kita penting ke round. Okay, mereh. Kalau you kena AA, tu jangan ambak tak. Biar you pergi. Itulah sempat dia baling. Dah mati dah. Jomel ju. Gini. Jangan pergi main dekat. Jangan pergi main dekat deh. Jago. Weh. Malak, dia pakai kau tu weh. Dia drop kan? Dia pakai tadi weh. Tadi A. Oh, dia jumper. Dia jumper kat dekat ni. Dah lebih. Dia jumper dah lebih. Yu. Dia jumper dah lebih yu. Dia jumper dah lebih yu. Mati. Mati. Dia silap tu.
Betul. Next story. Ada orang datang E tu. Oh, weh, malak weh, yang pakat atas dari AA. Wan J. Ada dari AA. Ada dari AA lah. Okey. Dalam rumah. Weh. Ya. Okey, Lenny mu punya objektif mu main mu flare dekat C. Luar pada C. Okey, alik kanan dulu. Okey, weh, mu jaga area C, luar tu. Sebab Fighter mari. Juju. Aku jujur. Jujur nampak dah. Dia tembak dah. Oh lah. Okey, jam. Terbaik. Ada je. Jumpa nyapa cucu mati kan? Mati. Okay. Ramai kali. Weh, mu flare dekat si weh. Luar si. Okey, boleh. Zam, mana Zam? Aku kat tengah-tengah di. Okey, kat tengah windmill ni. Dia nak datang di. Glue. Ada yang datang di. Eh, si aku flare outer. Okey, flare dah. Okey, aku flare dah. Dia orang datang di. Boleh push, Ada kereta, Zam. Ada artillery truck. Artillery truck Azam, ada Azam dekat dia. Kat kanan. Tahu. Nampak. Jap. Ah, sini tolong ke? Okey, letup anjir, letup. Kawah. Artillery letup. Tau. Zam, stand by lah. Okay, aku jap, repair jap. Dah rumah. Mati. Oh, dia orang datang. Awal, nice. Wanji. Terbaik. Eh, jap lagi kita tukar taktik kan? Mana tukar taktik jap lagi ni? Oh, yelah. Nice. Terbaik ju. AA pun menang, terbaik. Mu kena duduk belakang ni. Aku duduk tepi ke tu. Aku duduk tepi kena ke sama. Yelah itu lah, kalau tank dia letup, boleh push tau. Kalau nak, bagi tahu kat B tu, aku boleh tolong naik. Nata Mak Yu pergi message dekat ni. Apa? Dekat live stream dia? Dekat live stream. Pakai keyboard. Dek apa? Bengong Mak Yu. Bodoh. Dek apa? Use mouse and keyboard, I heard mechanical keyboard. Bengong Mak Yu. Aduh. Siapa pakai keyboard? Siam. Player Siam pakai keyboard dengan mouse. Mak Yu Siam tu buat live stream dia. Lolo. Baik kan. Baik. Pakai mouse dengan keyboard 17 juga. Kill. Man Barki nama dia. Siapa? Man Barki. Man Barki, nama orang kat sebelah.